Kita membicarakan nama Allah Al-Jabbar yang memaksa, Allah yang maha memaksa. Allah yang maha memaksa kita untuk mentaati perintahnya dan meninggalkan larangannya. Allah berhak memaksa kita. Dan kadang cara Allah memaksa kita dengan beri kita pilihan. Dengan kita beri pilihan untuk taat, untuk tinggalkan larangan. Lalu manusia yang sombong, yang angkuh, yang ego, mana dia nak buat, dia buat. Mana tak nak buat, tak nak buat. Dia tak rasa dia dipaksa oleh Allah. Mana yang dia nak maksiat, walaupun Allah larang, dia tetap buat. Sebab apa? Allah menangguhkan untuk menunjukkan kekuasaan. Tapi bagi hamba-hamba yang Allah sayang, bagi hamba-hamba Allah yang Allah cinta, Allah akan paksa kita berubah mendekatinya, berhijrah kepadanya, menangis meminta dengannya. Bagaimana cara Allah paksa? Allah beri kita ujian. Lalu kita rasa pahit dengan dunia ini, mula kita rasa manis akhirat. Kita rasa sedih dengan dunia, barulah kita gembira dengan akhirat. Kalau dunia ini terlalu indah, akhirnya kita akan alai, kita akan tersesat dalam mencari keindahan yang sebenar di syurga. Perasan tahu tidak tuan-puan sekalian, bila datang ujian yang berat, kita mula mengadu dan meminta kepada Allah dengan menangis. Tapi kalau keadaan happy-happy, makan kenyang, seronok, lepas tu semayang, baca doa, tak ada rasa. Subhanallah. Sebab itu Nabi SAW bersabda, sesungguhnya barang siapa yang dicintai oleh Allah, disayangi oleh Allah, maka Allah akan berikan kepadanya ujian. Apabila dia redha dengan ujian Allah, maka dia dapat redha Allah. Apabila dia marah dengan ujian Allah, maka dia akan dapat kemarahan Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulan, Al-Jabbar hanya khas untuk Allah sahaja, kerana sifat ini pada manusia adalah sifat yang tercela. Subhanallah. Jadi Jabbar ini Allah lah yang maha berkuasa. Manusia memanglah kita ada paksa anak kan, semayang. Lepas tu anak tak nak semayang, kita pun heret lah anak tu, heret. Tapi heret bukan dalam keadaan yang ni lah, pujuk heret, ambil wudu, jom semayang, sekian-sekian. Kalau anak tu tak nak juga, dipegang dekat katil, dipegang tak nak. Itulah kemampuan manusia, tak boleh nak pergi lebih. Tetapi Al-Jabbar bagi sifat Allah, bila Allah nak memaksa hambanya, Allah boleh buat dengan apa jua cara, sampai apa yang Allah berkehendak itu terlaksana. Maksudnya Allah boleh paksa kita ni daripada lemah jadi kuat. Macam mana cara Allah paksa kita jadi daripada lemah jadi kuat? Melalui ujian-ujiannya. Walaupun sakit terduduk, kita rasa macam tak nak teruskan kehidupan dah, kita rasa fed up dah, kita segiwap dah, kita down lah, kita burn out lah. Tapi rupanya selepas itu kita jadi lebih kental, lebih kuat, lebih tenang menghadapi apa jua jenis-jenis manusia. Contoh ya, Allah maha memaksa hamba-hambanya untuk kembali kepadanya. Contohnya dalam keadaan leka dan jauh daripada Allah, lalu hasil daripada ujian, akhirnya Allah maha memaksa dia untuk kembali. Apabila kita memahami tentang bagaimana Allah menjaga kita, kadang-kadang kita nak sangat sesuatu, kita nak sangat perkara-perkara yang kita usahakan, tapi Allah halang. Rupanya daripada situ Allah sedang memaksa kita daripada sesuatu yang lebih buruk. Allah berfirman di dalam Al-Quran, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi apa yang kamu tidak suka, ia baik bagi kamu. Bagaimana cara Allah memaksa? Boleh jadi dengan ujian, boleh jadi dengan halangan, boleh jadi dengan pemberian, boleh jadi dengan panggilan-panggilan orang-orang yang sekeliling kita. Kita rasa manusia yang paksa kita, bos kita yang paksa buat itu buat ini. Apa paksa-paksa orang tak nak paksa. Tapi kalau benda tu baik, dan kadang-kadang kita ni manusia, kalau tak kena paksa, tak buat. Kalau tak sebab mak tu bising bebel-bebel, tak buat. Kalau tak sebab undang-undang, kita ni tak tahulah, tak ada disiplin hidup. Apalah bos ni paksa masuk ke 8, apalah paksa buat-buat kerja macam ni, apalah. Tapi kalau kita memahami hakikat yang maha memaksa adalah Allah, manusia adalah perantaraan, undang-undang adalah perantaraan, peraturan adalah perantaraan untuk memaksa kita menjadi orang-orang yang baik. Samalah juga apabila kita rosak jalan yang kita lalui tidak melalui jalan kebenaran, Allah nak memperbaiki kerosakan diri kita, memang kita akan sakit.
Allah hentam kita dengan ujian. Allah beri kita peringatan sebab bila beri nikmat makin sakit. Allah beri teguran yang lembut, kita tidak dihentak, kita tak betul-betul serius nak berubah. Allah hentak dengan kematian orang sayang, dengan sakit yang berat, dengan sakit orang-orang yang tersayang dan sebagainya. Maka ketika itu mungkin kita akan terduduk, barulah kita kembali sebenar-benarnya ke jalan Allah. Jadi Allah lah yang maha berhak memaksa diri kita.